Hak itu memang ada. Itu tidak boleh dipertikaikan oleh mana-mana pihak lagi. Kita mesti ada perbincangan, perundingan di antara pihak. Bagi saya lah, selepas ini kajian pusat melalui kementerian dan jadual, kita akan bermula uruskan perbincangan dengan pihak kerajaan negeri. Ya. Dan dalam perundingan itu, masyarakat wakil dan wakil-wakil masyarakat orang asli mesti hadir. Kamu semua tak boleh dipinggirkan daripada perbualan dan perbincangan itu. Ya. Itulah hak asasi anda. Kita akan juga dengar daripada suara-suara daripada masyarakat madani atau civil society atau NGO-NGO yang prihatin tentang isu-isu ini, sebab mereka pun ada pandangan dan kemahiran yang tertentu. Ya. Masalah ini bukan senang. Di contoh di sini kita boleh lihat beberapa pihak yang berkepentingan peribadi, syarikat dan macam-macam yang cari untung untuk mereka sendiri. So ini pun ada, semua ini mesti diambil kira lah, ya.